Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kawan-kawan. Tokar rakan-rakan, kita menghasilkan banyak sampah setiap hari. Menurut akhbar, sebanyak 14 tan sampah dihasilkan pada tahun 2022. Cuba rakan-rakan bayangkan apa yang berlaku nanti. Banyak kempen telah dianjurkan, tapi sebagai kanak-kanak, kami lebih suka belajar sambil bermain. Oleh itu, idea kami ialah menghasilkan permainan mobil yang bernama Earth Hero Game. Untuk membangunkan permainan ini, kami telah menuju buku teks RBT tahun 4 dan buku paduan On My Blocks. Buku ini telah disediakan oleh guru kami, iaitu Cikgu Muhammad Sabi. Permainan ini menyentuh topik dalam mata pelajaran sains tahun 6. Permainan ini boleh dimainkan melalui peranti telefon bimbit atau komputer riba. Untuk bermain permainan ini, rakan-rakan hanya perlu menggerakkan ke kiri dan kanan. Rakan-rakan perlu menangkap bahan bomen dan mengelakkan bukan bahan bomen. Pemenang dipilih berdasarkan markah paling tinggi. Sekian, terima kasih. Melalui permainan ini, kami dapat mengenal bahan bomen dan bukan bahan bom, meningkatkan kemahiran pematucaraan, ajar kempen alam sekitar dalam kalangan rakan-rakan, meningkatkan motivasi dalam belajar mata pelajaran sains, bersedia menjadi moden insan dalam STEM, khususnya pendidikan alam sekitar. Kesimpulannya, idea permainan ini adalah salah satu idea untuk pendidikan alam sekitar. Permainan ini sebagai bahan belajar untuk kanak-kanak. Kami juga dapat belajar topik dalam mata pelajaran sains. Selain itu, proses pembinaan permainan ini meningkatkan kemahiran komputasional yang menyokong kepada pendidikan STEM.